بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي ولا حول ولا قوه الا بالله اما بعد ايها المسلمون إخوة الايمان مسلمين مسلمات إخوة الايمان yang dikasihi yang dirahmati sekalian الحمد لله ثم الحمد لله Jadi insyaAllah pada malam ini kita akan meneruskan kembali bacaan Mukhtasar Sahih Muslim Dil Imam Al-Hafidh Al-Mundiri Dan insyaAllah kita masih lagi berada dalam hadis Ataupun dalam Kitabul Iman Masih lagi di dalam perbahasan Berkenaan dengan Kalimah La Ilaha Illallah Yang disebut sebagai Kalimah Tauhid yang disebut uh, yang merupakan salah satu daripada kalimah yang ataupun kalimah yang paling berharga bagi seorang manusia yang mana kita ketahui bahawa seseorang yang mati di atas kalimah ini tanpa ada keraguannya seperti mana tajuk bab ini maka dijanjikan syurga oleh Allah Azza wa Jalla dan insya-Allah pada hari ini malam ini kita akan baca hadis yang ke-11 daripada kitab Kitabul Iman dalam mukhtasar ini Baik Hadis disebutkan ataupun dibawakan oleh al-Imam Muslim daripada As Anis Sunabihi. Kisah Sunabihi ini dia beliau merupakan seorang tabi'in. As Sunabihi dan kisah beliau yang paling masyhur adalah antaranya adalah kisah beliau bersama dengan seorang sahabat yang kita akan baca dalam hadis ini iaitu Ubadah bin Samit ya. Siapakah As-Sunabihi? Kuliahnya adalah Abu Abdullah As-Sunabihi Ataupun nama asalnya adalah Abdul Rahman Ibn Usailah Itu nama asal As-Sunabihi Abdul Rahman bin Usailah Dan beliau berasal daripada wilayah Dimashq Ataupun kita sebut dengan Damsyik, Syam Wilayah Syria dan untuk makluman kita semua Walaupun di zaman Nabi Syam itu di bawah jajahan ta'luk Rom Tetapi ada di kalangan mereka yang telah memeluk Islam Penduduk-penduduk ya, di di Syam ini Dan Syam adalah wilayah yang Antara yang melahirkan ulama-ulama yang hebat Dalam sepanjang sejarah Islam Nama-nama besar seperti An-Nawawi Ibn Taymiyah Ibnu Katsir, Ibnu Qayyim dan selainnya, ini adalah ulama-ulama daripada bumi daripada wilayah Syam. Dan Syam ini ada beberapa hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang kelebihan mereka. Tentang kelebihan atau tentang keimanan penduduk Syam, tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan tentang Syam, ya. Secara umur, secara umumnya Syam ini kita lihat pada hari ini adalah terbina daripada empat buah negara. Jordan, Lebanon, Palestin dan juga Syria. Dan sesiapa yang pernah pergi ke empat buah negara ini ataupun pernah berkelana menuntut ilmu dan pasti mereka akan dapat merasai sesuatu kelainan yang ada. Bagi saya selain daripada Mekah dan Madinah tempat yang paling tenang apabila saya sampai adalah di Syam. Ini zaman dululah ya, sebelum daripada zaman kemelut berlaku di Syria dulu bebas boleh masuk Syria. Daripada Jordan kita boleh naik teksi masuk ke Syria. Dan bila kita masuk Syria ni kita rasa lain. Ya, wallahu alam apa yang ada di bumi Syam itu, di Syria itu sendiri tetapi di sana ada beberapa perbezaan yang tak banyak asatizah sunnah kita cerita tentang Syria ni kerana sebahagian mereka mungkin tak pergi dan sebahagian mereka mungkin <laughs> uh, sebab Syam ni dia Syria ini dia satu negara yang dia terlalu anti dengan pengajian yang cenderung kepada salaf sebab bukan penduduk dia ya ulama-ulama dia ramai yang sunnah yang yang beredaran salaf ya tetapi kerana kerajaan dia dia di bawah pimpinan Bashar dan kita tahu background Bashar ni macam mana dan sebab itu di Mesir yang orang selalu sebut dengan banyak tarikat banyaknya kubu-kubu yang dipuja dan sebagainya tetapi pengajian sunnah boleh berjalan macam biasa kitab-kitab uh, yang biasa kita baca kitab-kitab yang dikenali sebagai kitab-kitab sunnah ini kitab-kitab salaf ya, bukanlah generasi salaf tetapi ulama yang berpegang kepada salaf seperti kitab-kitab Imam Ibn Taymiyah bebas dibaca tetapi syariah jangan <laughs> dia tak boleh bawa masuk tetapi sekadar pengalaman saya mengenali orang-orang Syam orang-orang syariah mereka memang punya kelebihan mereka daripada segi sudut pergaulan mereka daripada segi sudut banyak perkara iman benda yang tak boleh dilihat ya tetapi Arab ini kalau kita kenal mereka Kita akan lihat buruk mereka jauh lebih buruk daripada kita Tetapi baik mereka jauh lebih baik daripada kita Itu kelebihan Arab ya. Kita tengok, kita nak tengok daripada segi apa? Kita nak tengok daripada segi ibadah mereka cukup Ibadah orang Arab yang soleh. Jangan tengok daripada segi sifat kedermawaan mereka Dermawan mereka memang orang kita tak boleh challenge lah kalau Jutawan-jutawan dia tu Dia punya infak Masya Allah Dari segi salat sahaja Kita tengok bulan Ramadan Kita cukup kita tengok Bagaimana kuatnya orang Arab ini salat Berbanding dengan kita Kita maksimum mana Kita boleh tak boleh salat panjang Kita 10 suku 10 setengah kita kena tamat Orang Arab Kalau dah 10 malam terakhir itu Kalau sampai pertengahan malam Mereka akan meneruskan salat mereka Musim sejuk Uh, musim panas siang malam pendek lepas terawih tidur dalam satu jam satu jam setengah bangun balik untuk solat qiyam dahsyat masya Allah tabarakallah dan qiyam mereka bukan macam kebanyakan qiyam di tempat kita zikir munajat lebih daripada baca Quran <laughs> dia Quran itu ya, tahan berdiri ini kelebihan dan setiap daripada wilayah itu ada kelebihan-kelebihan dia saya ada tulis sebelum ni ringkaslah lah saya tulis bahawa Negara Arab ni Allah uji Mereka dengan pelbagai bentuk Ada negara yang Allah uji dengan kemewahan Sampai tuan-tuan jumpa orang dia Tuan-tuan tengok orang dia sombong Kau tak boleh tahu Tengok jenis-jenis Arab tertentu Sombong Memang jenis Yalah negara dia negara kaya kan Negara jutawan ya. Ada Arab yang Allah uji dengan Pembunuhan Kematian Seperti di Syam Seperti di Syria penindasan seperti di Palestin, perpecahan yang tak sudah seperti di Mesir. Ini semua ujian-ujian yang Allah berikan ya kepada umat Islam terutamanya kaum Arab kerana setiap fitnah yang berlaku dalam Islam ini kaum Arablah yang paling akan menerima kesan dia. Pasal tak? Bukan kita tak terima kesan, kita juga terima kesan dengan cara kita tetapi macam mana pun kaum Arab paling menerima kesan mereka. Sebab tu hadis dalam riwayat Muslim yang pernah kita baca Zainab binti Jahshin hadis Zainab binti Jahshin ketika Nabi bangun mimpi tentang Ya'juj wa Ma'juj Nabi kata wailun lil Arab kecelakaan bagi orang Arab dan saya dah sebut dulu dalam perbahasannya ulama berbahas tentang masalah kenapa Arab adakah merujuk kepada orang Arab sahaja eh, ada yang berpandangan kerana pada masa itu Islam adalah kaum Arab majoritinya Ya, tetapi tidak dapat tidak kita tidak dapat nafikan apabila sesuatu kemelut fitnah Allah datangkan untuk menguji keimanan manusia maka orang Arab lah yang paling menerima kesan dia seperti mana yang kita lihat hari ini ya, apa yang kita nak katakan kita bersangka baiklah bahawa mungkin itulah jalan di mana Allah ingin membersihkan umat Islam di kalangan bangsa Arab ini mungkin sebagai persediaan mereka untuk mereka menghadapi akhir zaman. Ha, begitulah keadaannya. Baik. Hadirin mati Allah sekalian, Ni kita nak cerita di Siapa dia? Nama dia tadi? As-Sunabihi ataupun kuniahnya Abu Abdullah As-Sunabihi ataupun nama asalnya? Ah sudah. Baru 10 minit. <laughs> Abdul Rahman bin Usailah. Okey, baik. Apa menariknya uh, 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 kisah As-Sunabihi ini? Dia dikenali uh, dia dalam kalangan At-Tabaqatul Ula Tabaqat yang pertama dalam kategori Tabi'in uh, Ini kalau kita belajar hadis, kita kena tahulah Dan kemudian, As-Sunabihi ini ada satu kisah yang amat menarik Di mana, dia hanya terlewat lima hari untuk menjadikan beliau sebagai seorang sahabat. Sehingga ada orang menyatakan kalau ada kerugian yang paling besar dialami oleh manusia, maka dia dialami oleh As-Sunnah Bihi. Kerana dia hanya terlewat lima hari untuk menjadikan dia sebagai seorang sahabat. Hari kewafatan Nabi SAW, beliau berada di Juhfah. Juhfah ke Madinah sekitar perjalanan dalam tempoh lima hari perjalanan. Dan Nabi wafat dalam keadaan beliau sedang menuju ke kota Madinah untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat pertama kali. Tetapi ia sampai lima hari setelah kewafatan baginda dan menjadikan beliau bukan seorang sahabat. Sebab itu beliau menjadi tabi'in tabaqah. Tabaqah ni lapis al-ula, lapis yang per lapis yang pertama. Okey. Ini sedikit kisah berkaitan dengan as-sunabihi. Masya-Allah ya seorang yang besar jasanya dalam Islam ini dan beliau menghasilkan ramai anak-anak murid yang mengambil hadis daripada beliau. Ya, Anis sunabihi an Ubadah bin Samit daripada Ubadah bin Samit. Siapa Ubadah bin Samit? Ubadah bin Samit ini adalah di kalangan nuqaba iaitu 12 orang yang uh, bertemu Nabi untuk mengambil perjanjian Aqabah. Ha, itulah dia. Itu di kalangan orang Madinah orang Ansar yang paling tinggi kemuliaan mereka adalah 12 orang yang terlibat sebagai nuqaba naqib tu yang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengambil perjanjian Aqabah. Dan itulah salah seorangnya adalah Ubadah bin Samid dan Ubadah bin Samid ini rumahnya berhampiran dengan Masjid Quba. Sering diziarahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu duha. Eh, Nabi berkailulah dah satengah kan di rumah Ubadah bin Samit. Kerap juga Nabi berkailulah di rumah Ubadah bin Samit ini. Dan boleh dikatakan tidak ada peperangan yang ia tercicir bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab memang jiwanya itu memang jiwa berperang. Wajahnya tidak putih, ya, wajahnya hitam manis. Jadi orang Arab kata wajahnya sedikit kegelapan. Dan dia terkenal dengan julukan Ubadah bin Samit terkenal dengan julukan Rojulun bi alfi rojul Iaitu lelaki yang menyamai seribu lelaki Kisah ini ketika mana Umar Ibn Al-As Nak membuka kota Mesir Raja Muqayqas pada masa itu Raja yang sama di zaman Nabi SAW Raja yang sama yang menghadiahkan Nabi Maryah Al-Qibtiyah Hamba Nabi itu Ya Umar ibn, uh, ibn Al-As pada masa itu kata tak cukup tentera Nak nak nak, nak lawan ni eh. ya. Dan Amal bin as minta tentera daripada Umar sebagai khalifah Minta seribu So Umar hantar siapa? Tak payah seribu, memang kata hantar seorang je <laughs> Hantar Ubadat al-Bani Samid ha, eh? Ini bukan cerita rainbow ni kan Rainbow seorang lawan lah <laughs> eh, Dia lawan seorang, ah, bukan seorang lah, dia pergi seorang Minta seribu, hantar seorang Kata Ubadat al-Bani Samid ni memang dia menyamai seribu orang apa yang berlaku? Dia masuk istana Raja Muqaiqas Dia masuk, Raja Muqaiqas ni sombong Orang Mesir, tahu lah saya duduk Mesir lah Saya tahu panggil orang Mesir macam mana Tapi bila Ubadah Tabi Samid masuk Dia jadi tak senang duduk Dia jadi tak Dan dia tak boleh nak tengok wajah Ubadah Tabi Samid Dia tak boleh tengok Sampai dia kata kepada Ammar Ibn Al-As pada masa itu Tolong keluarkan orang hitam ini Dia kata Siapa tu? Ubadah lah ya. Dengan demikian disebut dan kita ambil satu faedah Ketika kita ini Takut kepada Allah Azza wa Jal Allah akan menjadikan musuh kepada agama ini Akan takut kepada kita Kita ingat macam tu ya? Kita hari ini kemelut macam-macam Saya tak nak sentuh lah Malas bukan, bukan tempat yang saya nak sentuh Tetapi antara punca kita lemah adalah kerana Kelemahan kita sendiri Kerana kita kurangnya ya, Ketakutan kita Ataupun kurangnya tunduk kepada Allah Azza wa Jal Menyebabkan musuh-musuh kepada agama Dia tidak ada rasa takut kepada umat Islam pada hari ini ya, Termasuklah kita Sebab tu inilah kelebihan Ubadah Datta bin ya. Jadi insya Allah kita akan lihat apakah yang berlaku Ya An Ubadah bin Samit annahu qala sesungguhnya ia berkata Siapa yang berkata? Aha. Aha. Eh, makan ibadah. <laughs> Bukan ibadah. Kamu dah buat ibadah yang kata. Ah, sebab itu hadis, uh, ni ini kaedah membaca hadis ni. Ah, uh, toton stopkan saya kalau saya syarah panjang eh. Saya dah berjanji tak nak tak nak cerita teknikal, nak cerita isi. <laughs> kalau kita baca hadis, kita nak kalau potongan macam ni, kita tak baca sanad penuh kan? Kita baca ringkasan. Ya, ringkasan ni ada beberapa maksud. Pertama, dia takkan susun Hadis tu seperti asal Kita dah ingat baca dulu dah Berapa, berapa ribu hadis uh, Apa ni uh, Muslim Kalau kita ambil yang tidak berulang aja Ada empat, empat ribu lebih Hadis tu, kalau kalau kita ambil yang berulang itu Boleh mencecah sehingga ke Dua belas ribu hadis Pertama dia tak akan muatkan semua Yang keduanya biasanya ringkasan ini Babnya akan diatur semula So susunan susun atur dalam kitabul iman tak sama seperti mana asal sahih Muslim. Tapi hadis-hadisnya sama. Hadis-hadisnya masih tetap dalam hadis dalam sahih Muslim. Antara lain ringkasan bermaksud dipotong sanad. Dia jadi muallak semua. Ha, macam tu. Okey. Baik. Dipotong sanad. So bila dipotong sanad nak potong daripada mana? Nak potong sahabat ke, nak potong tabi'in ke? Nak potong tabi' tabi'in ke? sahaja kita memerlukan keberanian seperti ini walaupun salah. Baik. Sebenarnya majoriti hadis dipotong pada sahabat. Sebab tu kita tengok An Abi Hurairah, An Abi Sa'idil Khudri. Nampak tak? Sebab apa? Sebab kebanyakan hadis sahabat yang sebut. Okey. Baik. Tetapi kita tengok hadis tu sebenarnya dia akan dipotong pada siapa yang menceritakan hadis tu. Dekat sini yang menceritakan hadis ni adalah As-Sunabihi. Ini cerita As-Sunabihi. Bukan bukan usah, bukan Ubadah bin Samit yang ceritakan. Tetapi yang menceritakannya adalah As-Sunabihi. Masa sebab itu dipotong pada tabi'in Anis Sunabihi. Ah ha, ni kita tahu. Kalau kita tengok kalau kita baca dari hadis Anis Zuhri contoh. Makna hadis tu siapa cerita? Zuhri cerita. Ya, Zuhri cerita pasti akan ada sahabat lah kan dalam tu Ha, sebab kalau Zuhri nak ceritakan tentang Nabi Kena ada sahabat ha, Di antara mereka berdua okay, Di antara baginda Rasulullah dengan Zuhri Contoh Baik Jadi apa yang disebut oleh As-Sunabihi ya? Qala annahu qal sesungguhnya ia Ia As-Sunabihi berkata Annahu tu marji' domir dipanggil. Ni nak buat kelabah sahara ya? Siapa yang nak ikut? Ada permintaan Ya Sebab so, itu salam buat kelabah sahara Hari Jumaat Ada maklumat eh? Ya? ada. Siapa yang nak ikut? Kita nak ikut. Nah? Belum start lagi lah kalau ada nanti. Ah. Dia kelas yang paling banyak menghasilkan para syuhada. Dalam bahasa Arab. Ah. Tapi kalau kita belajar dapat Allahu Akbar. Dia punya nikmat tu kan. Belum saya terjemah kita nak terjemah. Annahu <laughs> bahasa Arab annahu sesungguhnya ia. Kena tahu ia tu siapa Ia kalau kita tahu ia siapa Habis, lintang pukang terjemahan kita ha? Annahu qal Sesungguhnya ia berkata, siapa berkata As-sunabihi Dakhaltu alaihi wahuwa fil mauti Fabakaitu Ya, baik Ia berkata, as-sunabihi berkata saya mengunjungi Ubadah bin Samit. Dakhaltu alaih maknanya aku masuk bertemu dengannya Ubadah bin Samit fil mauti pada saat kematian Ubadah bin Samit fa bakaitu siapa menangis aku pun menangis ha yang ziarah nangis ya baik biasanya begitulah fa qala mahlan lima tabki maka Ubadah pada masa itu berkata tenanglah mengapa kamu menangis kenapa masa nak mati masih boleh bercakap ya karena <laughs> ya Aa kebanyakan zaman tersebut ya, meninggal ni biasanya sakit lah kebanyakannya dan sakit ni biasanya mereka dah lama terlantar dan apabila mereka masih lagi boleh berinteraksi ramai yang akan mengunjungi mengunjungi mereka baik sebab nilai sahabat itu okey so ubadah pun tanya mengapa kamu menangis fa wallahi la inis tushhitu la ashhadan lak kata ubadah tenanglah Mengapa kamu menangis? Mahlan. Mahlan tu maksud tenang. Mahlan. Bawa balik perkataan ni. Bahasa Arab. Mahlan tu maknanya tenang, relax, slow-slow. Mahlan. Mahlan. Sebut macam tu. Haa. Okey. Baik. So pergi umrah ke nanti. Tengok driver hilang kawalan. Driver bas. Ya akhi. Mahlan. Haa. Okey. <tentangan> tenang. Okey. <tentangan> tenang. Lima tabki. Kenapa kamu menangis? Kata Ubadah bin Samid. Wallahi dia kata. Demi Allah. Jika aku diberi kesempatan untuk bersaksi Niscaya aku akan bersaksi untukmu Apa maksud dia? Memberikan penyaksian terhadap kebaikan kehidupan seseorang Sebab tu dalam kehidupan kita Kita kena buat sesuatu yang mana Bukan kita nak untuk dikenali Tetapi kita simpan dalam diri kita Kalau kita mati kita fikir Apa kebaikan kita yang orang akan kenang dan orang akan sebut kena ada satu penyaksian Ini mungkin salah satu daripada apa yang kita buatlah pada malam ini Kalaulah ditakdirkan salah seorang kita tidak ada Apa yang kita sebut, selalu kita sebut Dialah rakan saya Dialah yang dalam kuliah duduk sebelah saya Demikian Itu adalah salah satu daripada penyaksian Dan bagaimana seorang tabi'in kalau seorang sahabat memberikan penyaksian tentang kebaikan mereka Ya, baik Beliau sambung, Ubadah bin Samit sambung, "Wala in syuffi'tu la asfa'anna lak." ya. Yeah. Syafaat, ya. Yeah. Saya nak ikut terjemahan di sini. Betul tak dia tulis? Ya, yeah. jika aku diberi kesempatan untuk memberi syafaat, ya, yeah, niscaya aku akan memberi syafaatku untukmu. Baik. Sampai kat sini, apa makna syafaat? Ya, yeah. hadirin sekalian. syafaat Syafaat ni mana apa? Per pertolongan Saya jumpa tuan-tuan Saya minta tuan-tuan doakan untuk saya Syafaat Umum Makna umum Walaupun asal kita kenal syafaat itu Nabi lah ya, Nabi cucuk pelepah tamar dekat dua pohon Dua pohon, dua kubur yang diazab kan Semoga mereka diringankan azab dengan syafa syafaat Bi syafaati dengan syafaatku Syafaat Nabi Tetapi secara umum makna syafaat adalah pertolongan yang mana seorang ahli tauhid memberinya kepada ahli tauhid yang lain. Maksudnya apa? Seorang yang beriman memberinya kepada orang yang beriman, orang beriman yang lain. Ini sabit. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat ini disepakati oleh para ulama mereka mengambil daripada Nabi itu keberkatan pada baginda dan segala apa yang ada pada tubuh badan baginda. Ini sepakat. Semasa Nabi hidup Yaitu apa contohnya? Air liur Nabi itu menjadi ada keberkatan dia. Ada yang menadah lebihan wuduk Nabi. Saya tak nafikan perkara ini. Ya. Dan mereka minta syafaat daripada Nabi seperti hadis yang kita baca sebelum ni. Makanan tak cukup perang tabuk. So Nabi doakan dengan syafaat baginda makanan jadi cukup. Timbul perbahasan tentang selepas wafat Nabi SAW. Tidak ada dalil yang jelas dan tidak ad, tidak direkodkan. Yang mana para sahabat ini mereka terus meminta syafaat daripada Nabi saw ketika Nabi telah wafat. Itu jelas. Kita nak ada orang yang memahami dengan jalan yang sebaliknya mereka tak dapat nak buktikan pun siapa sahabat yang melakukan demikian secara jelas. Tetapi hadis ini antara yang diguna pakai oleh sebahagian kumpulan tarikat yang mereka kuat untuk pergi ke kubur-kubur orang soleh dan berdoa di sana dengan keberkatan orang soleh itu. Di manakah teks yang mereka guna yang kita sedang baca ini? Ya. S mereka memahami bahawa saya tengok satu tulisan. Ya, ditulis oleh seorang pengamal Naqsyabandiy. Saya baca tulisan dia. Dia menggunakan teks wala insyafa'tu la asfa'annalak. Entah macam mana dia boleh memahami bahawa ini adalah dalil di antara seorang yang mati itu boleh memberi syafaat kepada orang yang hidup. Sedang Ubadah Tabani Samit tidak bercakap begitu. Ubadah Tabani Samit menyatakan jika aku diberi kesempatan. Apa makna jika aku diberi kesempatan di situ? Sekiranya aku masih hidup atau dipanjangkan umur. Aku memberikan boleh aku akan memberikan syafaat. Maknanya pertolongan, aku akan doakan kamu. Demikian biasa para tabiin minta para sahabat doakan mereka. Tetapi itu hanya berlaku ketika masa ketika mana mereka masih hidup bukan ketika mana mereka telah tiada. Ada riwayat yang menceritakan setelah Nabi wafat apa yang Nabi tinggalkan itu masih diambil barakahnya oleh para sahabat. Contohnya ha, ini sensitif sikit. Rambut Nabi ada saya sebut tak dulu disimpan oleh Ummu Salamah isteri baginda. Mungkin Ummu Salamah dapat dekat tempat tidur dan sebagainya dan memang ia dijadikan oleh ummu salamah sebagai mengubat penyakit-penyakit yang pelik seperti penyakit ain direndam dalam air di dalam bekas yang bekas perak ya, kemudian diambil renjis, air itu direnjis kepada orang yang terkena sakit itu baik Abu Bakar sendiri ia ada menyimpan sehelai jubah nabi ya dan ketika mana Abu Bakar menginginkan melihat seseorang yang ditimpa satu musibah kesakitan dan sebagainya memang Abu Bakar menggusuk jubah itu ke ke bahagian badan orang itu. Ya, ini tabarruk dengan asar Nabi. Ya, maknanya rambut Nabi ataupun apa yang pernah tersentuh kepada badan Nabi termasuk jasad Nabi SAW Tetapi harus diingat perkara ini ia hanya berlaku sekadar generasi sahabat sahaja sebab sahabat itu mereka bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan disepakati bahawa mereka tidak akan melakukan sebarang pendustaan kepada nabi kenapa dia tidak berlaku zaman tabi'in sebab para ulama telah mendisiplinkan ilmu ini mungkin ada tabi'in yang mereka boleh pegang peninggalan nabi tetapi apa yang mereka lakukan takkan sama dengan apa yang sahabat lakukan apatah lagi mereka pada zaman hari ini yang dah beribu tahun Rambut siapa pun kita tak tahu Kain jubah siapa pun kita tak tahu Tapak kaki siapa Wallahu alam. Saya dalam hidup tuan-tuan Saya dah pernah tengok empat tapak kaki Nabi Ini ini untung belajar duduk Mesir Duduk <laughs> Saudi mana tengok Nabi duduk Saudi satu tapak kaki pun tak jumpa Duduk <laughs> Mesir Empat termasuk satu kat syiria dulu tu Tuan-tuan tak ada satu pun yang sama ha, Tak ada satu Ya ha. Orang Kedah dia boleh tengok lah Sebab dulu ada tapak kaki Nabi dibawa ke Kedah Ingat tak? Bulan Ramadan bila tu Semua ustaz-ustaz pakai jubah, pakai selimpang Suruh, sorang-sorang cium Aduh, karut ya? Ini yang orang buat lah pada hari ini Itu kita kena jelas tentang perkara ini Dan saya harap kita jelas lah Kita memang, Alhamdulillah saya rasa Saya yakin kita jelas tentang soal ini Tetapi apa yang kita baca ini Ini dijadikan dalil oleh sebahagian pemuja kubur apa yang mereka buat yang diistilahkan dengan tawasul ni saya nak jelaskan kepada tuan-tuan, yang biasanya usah-usah yang tonton dapat video dalam Facebook dan sebagainya doa doa tawasul tawasul dengan makam Husin saya duduk di Mesir makam Husin dia terletak di depan makam eh, dia terletak di mas makam Husin itu berada ini yang dikatakan makam Husin yang terletak di Masjid Husin bertentangan dengan Masjid Al Azhar ni Masjid Azhar ada jalan raya besar. Lepas tu so ada Masjid Hussein so, so di, ada, so ada Dikatakan ada kepala Sayyidina Hussein okay? So antara tempat yang kalau nak pergi Mesir Ini diorang kata lah So kena pergi situ dulu Aa, Piramid tu last Ini sampai-sampai Mesir Diorang kata terus pergi piramid Teruk betul Ya, yeah? So kena pergi dulu Tempat Wallahu alam hadirin mati Allah sekalian sepanjang pengamatan saya saya tak ada rasa tak ada roh saya nak semayang di situ tak tahu sebab apa. Dia masjid Tetapi masjid yang telah jadi satu tempat Pemujaan. Tentang nak jumpa orang Syiah di Mesir, tentang datanglah masjid Husin So kita akan tengok orang Syiah cium uh, Kubur Husin. Kita lah kalau nak tengok lah Dia datang bawa bunga Dia baca Quran. Memang kubur tu Akan sentiasa ada orang ya? Tentang akan jumpa orang Malaysia baca Buku kat situ nak exam. Biasa <laughs> Saya tak lah. Bukan saya lah Biasa tapi entah macam manalah Sukar kita nak katakan ya atau tidak Kerana Kaherah pernah ditadbir oleh Kerajaan Fatimiyah Syiah Jadi kita kena ingat Syiah ni kat mana dia bentadbir, Dia bertapak Seboleh-boleh dia nak wujudkan makam Makam Husin ha, cerita dia Dan ramai pelajar-pelajar kita pergi itu Dan mereka bertawasul Tawasul ni apa sebenarnya? Ya yang kita nak tahu apa yang mereka buat Bukan makam Husin saja, makam siapa pun yang didakwa orang soleh di Mesir itu kebanyakannya akan dijadikan sebagai tempat ziarah dan tawasul. Sampai ada kumpulan-kumpulan yang mengamalkan hari tertentu untuk ziarah makam hari Jumaat, hari tertentu ya. Macam macam-macam lah so apa mereka buat? mereka pergi ke makam itu mereka berdoa untuk siapa? mereka berdoa untuk diri mereka dengan menggunakan keberkatan si mati Ah itu cerita dia. Itu yang kata tawasul tu. Ya, bukan kita pergi nak doakan si mati. Kalau kita pergi doakan si mati itu okey lagi maknanya kita mendoakan si mati mendoakan ahli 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 Ahl, Ahl kubur itu, ya. Memang sabit boleh macam kita pergi Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi, tapi bukan, bukan itu. Mereka pergi doa untuk mereka dengan menggunakan keberkatan si si mati. Ah uh, banyaklah ulama-ulama besar yang saya dah saya sampai saya pergi juga saya pergi saya tengok makam macam-macam makam lah Tak ingat lah Muhammad bin Ibn Sirin pun pernah pergi macam-macam begitu -macam. belum taruh, taruh makam Nabi lagi makam Nabi Daniel dan sebagainya macam-macam semua ada ha, ini cerita dia dan <guluh> ini salah satu daripada dalil yang mereka gunakan dan ternyata itu adalah penyelewengan makna yang jelas sedang Ubadah Tabani Samid beliau sebut ketika mana beliau hampir wafat dan sekiranya aku diberi kesempatan aku akan memberikan syafaat kepada kamu. So syafaat daripada segi bahasanya pertolongan, doa. Ya, demikian. Di Mesir tu kalau ada 10 subjek, 10 subjek, 3 subjek fail. 3 subjek fail, dia tak boleh naik tahun. Itu Mesir punya perangai. Azhar punya perangai. Ya. Dia boleh naik daripada tahun 2 nak pergi tahun 3 dia kena fail. Dia kena lulus semualah Tapi kalau fail dia boleh fail dua paper je Dia boleh naik tahun Kalau dia fail tiga paper dia tak boleh naik tahun Setahun tu dia tak buat apa Dia tunggu untuk ambil tiga paper tu saja. Sebab tu orang duduk Mesir sepuluh tahun Balik pakai kebiah cepat <tulah> Belum duduk sepuluh tahun Lah ni berani sikit eh? Ya. <tulah> tak apalah ada yang bagus, ada yang duduk lama bagus dapat pengajian betul kan tak apalah masing-masing rezeki masing lah, kan cuma saya nak cerita balik mesej ni bila fail tiga subjek dia masih ada permohonan rayuan dia tengoklah sebab kerana tiga subjek dia kena tunggu betul tak kalau bagi lulus satu dia boleh naik tahun so biasanya pihak universiti dia akan tengok subjek al-Quran subjek al-Quran hafalan tu dia bertulis So kalau kata silibus Juzuk satu dan juzuk dua So akan datanglah soalan-soalan Sambung ayat, tulis So dia akan tengok markah Quran tu berapa So kalau markah Quran tu tinggi Dia akan ambil daripada markah Quran tu Pergi top up dekat subjek yang fail tadi Untuk lulus Ha, dia kata ini syafaat Quran So di dunia pun Quran telah memberikan syafaat so pihak universiti pun kata iqra'ul Quran. Dia kata baca Quran. Hak dia tak baca tak apa. <laughs> kan? jadi luluslah. Ha itu syafaat Nama, Dia panggil syafaat. Ha. Lulus ke tahun ni? Alhamdulillah naik tahun tapi syafaat lah Fahamlah syafaat tu apa? itulah maksud dia okay, Itu daripada segi bahasa lah kita lihat Sama juga seperti mana kita nak fahami bagaimana Para sahabat mereka berdoa kepada sahabat yang lain Ada ada sahabat yang mohon doa daripada sahabat lain Umar sendiri pernah mohon supaya Abdullah ibni Abbas itu berdoa pada musim kemarau itu. Ya, apabila sudah ada di kalangan para sahabat yang cuba nak doa dekat maqam Nabi sebab kemarau panjang sangat. Sebab mereka ingat dulu semasa Nabi ada, Nabi doa dengan solat istisqa itu turunnya hujan dan pernah Nabi doa di atas mimbar tu ingat tak? Yang hujan turun lebat seminggu next Jumaat sahabat yang sama datang balik doakan supaya hujan pergi ya Allah. Habis yang terakhir Rasulullah doa Allahumma hawalaina wa wala alaina Turunkan di keliling kami Jangan di atas Jangan di atas kami Tetapi Hal itu tidak berlaku Walaupun ada yang cuba untuk Pergi ke makam Nabi ya. Tetapi Akhirnya Umar Ibn Khattab Minta sendiri kepada Ibnu Abbas Supaya Ibnu Abbas berdoa Kerana Ibnu Abbas itu adanya darah Nabi SAW Demikian Teman Ibnu Abbas masih hidup jadi boleh kita memohon syafaat atau pertolongan daripada mana-mana ahlu tauhid orang yang beriman untuk mendoakan kita dengan syarat mereka masih mereka masih hidup. itulah salah satu daripada tawasul yang syar'i, tawasul yang dibolehkan selain dengan nama-nama Allah, selain dengan amal soleh, iaitu dengan orang-orang yang kita yakini kesalihan mereka selagi mana mereka masih hidup. Ya, baik insya-Allah. Sambung. Wala inistata'tu la anfa'annak jika aku diberi jika aku mampu aku akan memberikan manfaat kepadamu ya niscaya aku akan melakukannya thumma qala kemudian ubadah ibn samit berkata wallahi demi allah ma min hadithin sami'tuhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam tidak ada satu hadis yang aku dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lakum fihi khaira yang mana aku sampaikan kepada um, yang mengandungi suatu kebaikan kepada kamu ya illa haddastukumuhu illa haddastuku illa haddastukumuh illa hadisan wahidan semua hadis yang membawa kebaikan kepada kamu kata Umar bin Samit yang aku dengar daripada Nabi semua aku dah sampaikan illa hadisan wahidan kecuali ada satu hadis. So dalam bab ini ini yang para ulama bahaskan ada tempat di mana bolehnya berlaku jawaz kitmanul ilm. Kitman ilm. Maksudnya apa? Keharusan menyembunyikan ilmu demi kemaslahatan atau mengelak mudarat. Abu Hurairah banyak buat benda ni. Ya, di mana Abu Hurairah apabila ia mendapatkan hadis-hadis tentang fitnah selepas kewafatan Nabi banyak yang ia rahsiakan Abu Hurairah dan ia tak riwayatkan dan kita temui itu apabila uh, ada tanda-tanda lah seperti mana doa Abu Hurairah yang tak mahu hidup sampai tahun tertentu demikian kerana apa? kerana mungkin ada di sana maklumat-maklumat yang ia efek ataupun memberi kesan kepada sebahagian sahabat yang lain. Hatta Umar Ibn Khattab yang mana dalam hadis Nabi disebutkan bahawa Nabi sebut Umar itu adalah pintu kepada fitnah. Itu pun pada asalnya dalam riwayat Al-Bukhari, itu pun pada asalnya tidak disebut oleh Huzaifah. Tetapi Huzaifah hanya sebut apabila Abu Hurairah eh, apabila Umar tanya kepada sekumpulan sahabat yang kebetulan dalam itu ada Huzaifah, Umar tanya, eh, ada tak sesiapa di kalangan kamu yang menghafaz tentang fitnah daripada Nabi. So Huzaifah yang jawab ya Uzaifah jawab fitnatul rajul fitnah bagi seorang lelaki itu adalah apa dia ya isteri dia anak dia dan jiran dia dan bila Umar dengar Umar kata bukan itu yang aku maksudkan Umar nak satu benda fitnah ni maksudnya fitnah bagi kaum muslimin dan demikian itulah yang akhirnya baru Huzaifah sebut ya kalau yang kamu maksudkan fitnah seperti itu Huzaifah kata jangan risau jangan takut kerana di antara kamu dan fitnah itu adanya Babu dan adanya satu pin Pintu Umar pun tak tanya pintu itu apa Ya Cuma Umar tanya pintu itu akan terbuka Ataupun dia akan pecah Ha So kalau dia terbuka Boleh tutup Kalau dia pecah Macam pangan lah Dan Uzaifah kata Pintu itu dia akan pecah Dan selepas itu baru Uzaifah terangkan Kepada sahabat yang lain Pintu itu adalah Umar Ibn Khattab ini sebab hadis-hadis berkaitan dengan fitnah Sebahagian sahabat mereka merahsiakan Sebahagiannya itu Sebab benda fitnah kan Benda fitnah ni kadang-kadang ada benda yang kita rasa nak ungkap Tapi kita tak jadi nak ungkap Biasalah benda tu sampai zaman kita pun pada Pada hari ini Cuma mungkin sebabnya manusia ni dia ada keinginan Untuk mengetahui itu tinggi Allah jadikan kita manusia ni Fitrah kita untuk tahu itu tinggi Kan Kita uh, takut sesuatu tapi bila bunyi sesuatu kita nak tahu. Betul tak? Itu itu sifat kita. Enggan. Ha. Jadi sebab itulah keinginan manusia tinggi kepada perkara tersebut. Tapi dalam bab ini keharusan untuk menyembunyikan sesuatu ilmu ya kerana kemaslahatan. Apakah hadisnya kalau kita lihat? Wa saufa uhadith wa saufa uhaddisukumul yaum. Dan aku akan membacakan atau menceritakan hadis itu kepada kamu pada hari ini. Kuatirnya bahawa nanti tertanggung di hari akhirat adanya ilmu yang di yang disembunyikan. Wa qad uhiitu bi nafsi sami'tu Rasulullah yeah. sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ya. Dikatakan apa kerana ajalku dah dekat nanti tak ada masa lain dah nak cerita. Ya. Yeah. Maka aku mendengar Rasulullah SAW menyatakan Man syahida an ilaha illallah Sesiapa yang bersaksi bahawa tiada ilah sembahan melainkan Allah wa anna Muhammadar Rasulullah dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah Haramallahu alaihi nar maka Allah mengharamkannya daripada neraka itu je hadisnya kenapa Ubadah bin somit dia tak cerita siapa tahu ya, sedangkan ini satu al-bisharah satu kegembiraan bagi kaum muslimin ya kerana Ubadah dah merasakan bahawa kalau aku ceritakan hal ini maka ramai daripada manusia akan merasa cukup dengan hanya kalimah tauhid sahaja. Ya. Sedangkan sahabat nak bagi tahu bahawa kalimah tauhid ini dia akan terikat dengan amalan. Dia tak ada tauhid saja tanpa amalan. Sebab tu bicara lepas kita kena ingat firqah-firqah yang menyeleweng ni, firqah apa yang meletakkan Iman dengan amal tak ada kaitan Mur Ji'ah Firqah apa yang meletakkan Dosa besar tu jadi kafir Khawarij ah, Yukafiru Nabil Kabair Firqah apa yang meletakkan Bainal manzilatain Antara dua tempat Kafir pun tidak, iman pun tidak Kalau pelaku dosa Ingat siapa? Muhtazilah Mu'tazilah. Oh, Ini lain punya fahaman. Kak kafir tidak, iman tidak. Sedang ahlu sunnah dengan akidah yang wasatiyah yang pertengahan. Setiap amal baik dan buruk dia akan memberi efek kepada iman seseorang. Itulah dia. Kita buat buruk, iman kita down. Ha? Kita buat kebaikan, maknanya kita berada pada tahap iman yang baik. Ha? Iman yang tinggilah pada masa itu. Baik. Kisah. Ingat tak kisah Abdullah ibnu Umar yang satu hari dia bermimpi tu. Dan Abdullah ibnu Umar ni kan uh, remaja kan di zaman Madinah tu beliau masih remaja. Jadi bila masih remaja kita kena akui sahabat ni bila dia remaja dia akan tersisih sedikit lah berbanding dengan yang lain. Macam kalau kita tengok ketika Umar himpunkan sahabat-sahabat besar ni ketika turunnya surah apa ingat tak An-Nasr idza ja nasrullahi wal fath tapi Umar panggil siapa Abdullah ibni Abbas kan sahabat lain tak selesa kenapa panggil budak ini ha kecil lagi pada masa tu ha, begitulah keadaannya jadi Abdullah ibnu Umar dia macam kat tepi-tepilah zaman tu sebab selepas subuh kan Nabi tanya para sahabat siapa ada mimpi Nabi nak takwilkan mimpi itu. Jadi ada sahabat yang mimpi tentang syurga, tentang telaga dan sebagainya. Nabi tafsirkan dengan tafsiran yang baik yang indah. Sampai dalam hati Abdullah bin Umar dia pun rasa dia nak mimpi juga. Kan? Dan Allah makbul. Mimpi sungguh. Cuma Abdullah bin Umar mimpi neraka bukan mimpi syurga. <laughs> Terbalik. Ya. <laughs> Dibawa oleh satu malaikat Dibawa oleh malaikat kedua Dan dia tengok kengerian azab Sebenarnya untung kalau kita mimpi Neraka ini Saya tak tahu lah sejauh mana kebenaran Cerita-cerita orang yang koma Dalam koma dia lihat azab Bangun dari koma Tapi saya memang pernah jumpa Orang yang koma Lepas koma memang dia berubah 100% Memang saya pernah jumpa Duduk di sya'alam Kan itu dia Dan Separuh daripada Satu surau tu Separuh extend tu Adalah duit dia saja Selepas daripada peristiwa tu Dia koma teruk Di Saudi Eksiden uh, Pergi umrah Larau lagi pada masa tu yeah. Ramai je orang-orang yang Larau-larau Tapi pergi umrah juga Macam Tak tahu saya macam mana Entah saya Ya yeah. Saya jumpa satu family Mungkinlah berduit lah Saya ingat sebab Mereka boleh sewa Kereta tu kan Main sewa Bayar 50 rial Macam tu je kan kereta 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 elektrik tu dia dia main tu dah habis tawaf pakai baju biasa pakai jubah biasa habis tawaf lepas tu dibawa benda tu pergi dekat tempat sa'i dia main race kat situ dia main langgar-langgar kan saya tak kira lah datuk ke tan sri saya tak tahu tapi muka tu nampak muka ni lah saya sound je kan saya sound saya buat pelat-pelat sikit <laughs> menunjukkan mungkin macam Melayu Arab lah <laughs> So dia tak ada nak attack sangat lah Mereka je Kan dah lah dalam masjidil haram Buat perangai macam tu Bukan muda-muda macam saya <laughs> Kan Dah bergumur macam tuan-tuan <laughs> Boleh buat perangai macam tu Dalam masjidil haram Dia main langgar-langgar kereta tu Main race dengan Sama-sama dia kan Tak tahu saya Buat umrah pun dah perangai macam tu Saya kata macam uh, Dah pelik lah Ni kes ni Dia pergi umrah dan umrah private dan JMC tu kan terbalik koma dan lepas tu memang berubah betul lah wallahu alam kalau Allah nak perlihatkan kepada seseorang itu rezeki yang mereka terimalah tapi cuma pengamatan saya kalau seseorang itu pernah Allah izinkan untuk dia bermimpi contohlah keadaan neraka ke apa semua kurang-kurang itu satu kebaikan bagi dia ha, tapi kita hari ni cuma kita tak boleh nak endorse lah siapa nak endorse benda tu kan sebab nabi tak ada So itu yang berlaku kepada Abdullah ibn Umar. Cuma last malaikat memegang Abdullah ibn Umar dan disebut la takhof ketika ia melihat Abdullah ibn Umar begitu takut la takhof. dan malaikat sebut apa kepada dia innaka rajulun salih sesungguhnya kamu adalah lelaki yang salih ya rajul anta malaikat kata sebaik-baik lelaki adalah kamu dan itulah menyebabkan Abdullah ibn Umar dia ter dia tersedar Agak-agak dia nak bagi tahu tak pada Nabi mimpi ni? Tak bagi tahu kerana dia mengharapkan mimpi syurga, tiba-tiba mimpi neraka, baik tak payah bagi tahu Nabi. Kan lain jadi tafsirnya. Tetapi dia mengkhabarkan kepada kakaknya dan itulah akhirnya kakaknya mengkhabarkan Hafsah, mengkhabarkan kepada Nabi SAW alaihi wasallam. Cuma saya nak mention dekat sini cerita ni, apa jawapan Nabi? Jawapan Nabi, Nabi kata kepada Hafsah supaya sebut kepada Abdullah ibn Umar, ya, bahawa khabarkan kepada dia yang mana dia ini merupakan ni'mar rajul dia adalah sebaik-baik lelaki in kana yusalli minal lail sekiranya dia bersolat pada waktu malam ah itu dia apa yang kita nak bawa in kana yusalli minal lail sekiranya dia bersolat pada waktu malam amalan amalan yang mana itu adalah dia mimpi beliau mimpi tentang neraka dan nabi jawab tentang Salat malam Dan itulah para ulama menyebutkan amalan yang paling kuat Untuk menghijab seseorang daripada neraka adalah salat malam dia Sebab itu amal akan ada kaitan dengan soal syurga dan neraka Cuma perbahasan La ilaha illallah di sini Ya itu diperbahaskan oleh para ulama yang mana sebahagian daripada para ulama jelas kita mengetahui hal ini sebahagian daripada para ulama menyatakan ia tentang maksud khulud kulut ni kekal Soal kekal dan tidak seseorangnya dalam dalam neraka Itu tergantung kepada kalimah ini Itu semua kita maklum ya? Kerana kita mengakui bahawa akan ada orang yang mati dalam di atas kalimah tauhid Tetapi mereka akan ke neraka dahulu ya? Di atas hisap yang telah dilakukan ke atas ke atas mereka Wallahu alam Cumanya bicara hadis seperti ini, bila dilahirkan oleh Ubadah bin Somid, dia membawa kepada ihtimal, kemungkinan maksud makna, mungkin Ubadah bin Somid memahami siapa yang mati di atas kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah maka memang terharam terus neraka ke atasnya. Allahu'alam. Tak pelik kalau sahabat uh, memahaminya begitu kerana mereka itu adalah generasi generasi sahabat yang cukup berbeza dengan generasi kita pada pada hari ini ya wallahu alam insyaallah baik tuan-tuan dan puan-puan ada soalan bila peristiwa ni berlaku hadis ni pada tahun kewafatan Ubadah bin Samit iaitu pada tahun 34 Hijrah itulah tarikh tahun kewafatannya wallahu alam ya setahun sebelum kewafatan Uthman ibni ibni Affan ya, baik. Lagi okay, ada soalan. Habira. <coughs> tak ada. Eh? Ya? Baik insya-Allah jazakumullah khairan katsiran. Insya-Allah kita tamat dulu di sini dan uh, alhamdulillah tuan-tuan saya ingat tak ramai tapi masya-Allah waktu-waktu hujan begini pun ya. Allahu akbar. Ya. Insya-Allah. Semoga Allah memberikan kita istiqamah lah. InsyaAllah eh. Amin InsyaAllah Jadi jazakumullah khairan kathira Kita berdoa Semoga Allah memberikan kerahmatan kepada kita Dan meneruskan usaha ini Sehinggalah ke akhir hayat kita insyaAllah Dan kita akan sambung pada pertemuan minggu hadapan Aku lukau lihada wa astaghfirullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh